lantai sambil makan. Makan apa semua ni sedap. Saya dah try dah semua. Sup tulang. Apa lagi? Char kway teow tadi ya. And also pulut. Promo-promonya yang tak promo. So, actually I'm live, you know, dalam Facebook Ramzila. Ramzila. So, peminat saya yang berada dalam Facebook tu, yang tengok live, boleh dah datang ke sini. And apa nama tempat ni? City. One City. One City. Di USG. Bus and food. Okay. So, sambil makan, sambil sambal. Semua lagu daripada Soldier of fortune.